Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Rafizi tak tahu pasal Perikatan Nasional, parti sendiri pun dia tak tahu, Sanusi. Menteri Besar Kedah, Muhammad Sanusi Matnor, menggesa timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli, untuk memikirkan urusannya sendiri dan bukannya hal ehwal Perikatan Nasional. Ini berlaku selepas Rafizi mendakwa parti komponen BN berebut kerusi di Kedah. Selesai semua dah, iaitu rundingan kerusi. Rafizi mana tahu tentang parti orang lain, tentang parti dia pun dia tak tahu. Takkan urusan parti kita nak kena lapor kepada dia pula kan? Suruh dia jaga Pakatan Harapan dengan BN sudahlah. PHBN sedang berantakan di Kedah berebut kerusi, katanya ketika dihubungi Malaysia Kini. Semasa acara PH Sabtu lalu di Kulim Kedah, Rafizi mendakwa Barisan Nasional dan Pakatan Harapan dapat melancarkan jentera mereka lebih awal daripada PN kerana telah menyelesaikan pembahagian kerusi. Dia mendakwa parti komponen PN Bersatu Gerakan dan PAS berebut sesama sendiri untuk kerusi di Kedah. Kita tahu mereka masih lagi bertelagah dan bergaduh mengenai siapa nak bertanding dekat mana. Sekarang, Kulim kita tak tahu siapa nak bertanding, PAS ke, Gerakan ke ataupun Bersatu. Dah tahu ke belum? Belum. Tadi saya kat sidam pun dah dimaklumkan di sidam masih lagi bertelagah antara Gerakan dengan Bersatu. Di gurun pun macam itu, kata Rafizi. Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin mengumumkan pada 22 Jun bahawa pembahagian kerusi telah diselesaikan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim pula berkata BN dan PH telah menyelesaikan pembahagian kerusi pada 4 Julai.